Now how to do this example? Okay, macam mana nak buat ini? Macam mana nak integrate ini? So how to integrate? 3x minus 6x square over 2 and then 0, 3. Got it or not? Okay, next. Okay, now you can write as 3x minus 3x square. Understand? Simplify. Okay, 6 and 2. Okay, so now put the limit 0 and 3. Okay, next you substitute the value. Okay, 3 multiplied by 3 minus 3 bracket 3 to the power of 2. Close bracket minus 0. Okay, sebab yang limit satu lagi kosong. Tengok semua tu, kalau kita gantikan nilai dapat kosong kan? Okay. Okay, next, apa nilai dia? 9 minus 27. 3 multiply by 3, 9. 9 minus 27. Negative 18. Okay, negative 18. So, cara paling... Okay, next example. What you should do? Kena buat apa yang ni? Kena? Expand. So, when you expand, what is the value? Negative 1, 2. Okay, so now 6x square plus 3x minus 10x minus 5 dx. Okay, now you integrate. No, tak integrate lagi. Yang ni selesai kan? So now x square minus 7x minus 5 dx. Now you can integrate. Okay, sekarang ni kita dah tahu di depan tu, boleh buat terus macam ni. 2x to the power of 3. Faham sebab apa? Okay, congak je. 6x kuasa 3 per 3 akan jadi 2 kat depan kan? Okay, now minus 7x square over 2 minus 5x. Okay, negative 1 and 2. Okay, masukkan nilai. 2 to the power of 3 minus 7 2 to the power of 2 over 2 minus 5 multiplied by 2. Memang panjang ni. Okay, now 2 negative 1 to the power of 3 minus 7 negative 1 to the power of 2 over 2 minus 5 multiplied by negative 1 and then close bracket. Okay, tekan semua sekali dalam kalkulator supaya senang nak tengok. It is 7.5. Okay, negative 7.5 ataupun dalam fraction. Biasanya jawapan kita bagi dalam fraction. Negative 15 over 2. So, this is the answer. So, what is this type of example? Macam mana nak buat? Kena expand ke? Kalau kuasa 4 kena expand tak? Kalau kuasa 2 sekalipun tak boleh expand. Kita dah ada cara mudah kan? So, dia akan dapat apa? Integrate kat sini. 3x plus 2 to the power of 5 over 5. Mana tak faham? Okay, boleh faham sampai dekat 3? Okay, tak boleh. Okay, ni. Ikut hukum dia ambil yang kuasa ni saling kat bawah kan? Ambil yang koefisien depan x ni, 3. So, letak kat bawah ni 3. So, and next, 0 and 2. Okay, now what happened? 3x plus 2 to the power of 5 over 15
Okay, now you substitute. Gantikan nilai. So, dapat apa? Okay, kalau nak senang boleh congak dalam kepala terus. 3 darab 2. 6. 6 tambah 2. Okay, 8 to the power of 5 over 15. And then yang belakang tu? Ha, yang belakang tu bukan kosong eh. Kena hati-hati. 3 darab kosong? Kosong. Kosong tambah 2? Okay, so 2 to the power of 5 over 15. Tak semestinya limit tu yang kosong, jawapan dia kosong. Okay, what is the value fraction? Berapa jawapan dia? Over 15. Jawapan dia besar sebabnya cikgu reka je soalan ni. Okay, so minus 32 over 15. So your last answer? $10,912 over 5. So this is the answer. Sebab dia dah cakap dia buat reka je soalan ni. So now when you integrate, apa dapat? 5x plus 2 to the power of negative 1 over negative 1, negative 1, 0. Okay now, oleh kerana dia negatif 1 kat bawah, dia akan jadi negatif 5. Kena 0 plus 2? 2. 2 to the power of negative 1. Minus? Negative 5. Negative 1 plus 2? Okay, so what is the answer? Negative 5 over 2 minus 5. Kenapa? Ada silap ke? Silap, silap. So yang ni 1. So dia akan jadi negative 5 multiply by 1 to the power of negative 1. So dia akan jadi negative 5 over 2 plus 5. Betul tak? So what is the last answer? 5 over 2.